Pendidikan Islam Tahun 1, Unit 4, Bidang Al-Quran. Belajar tentang apa ya? Ya, beza sebutan. Macam mana kita nak bezakan sebutan? Jom kita belajar bersama-sama. Ya, sebutan 4 huruf yang hampir sama sebutannya tetapi berbeza. Hampir sama tapi berbeza. Jom kita sebut satu persatu. Hamzah. Sebut dengan sebutan yang lembut. Tak. Tak kuluna. Wa minha tak kulun. Tak. Tak kuluna. Wa minha tak kulun. Huruf Ain. Sebutan dalam. Ta' ta'buduna. La'a'budu ma ta'budun. Ta' ta'buduna. La'a'budu ma ta'budun. Sebutan dalam. Kaf. Huruf kaf. Tak. Tak furuna. Bima kuntum tak furun. Tak. Tak furuna. Bima kuntum tak furun. Qaf. Huruf qaf. Bacaan qalqalah. Taq. Taqharu. Fala taqhar. Taqharu. Fala taqhar. Begitulah adik-adik, sebutan yang hampir sama tetapi berbeza. Jom kita ulang kaji bersama-sama. Tak, tak kuluna. Wa minha tak kulun. Seterusnya huruf Ain. Tak, tak buduna. La'a'budu ma ta'budun. Huruf Kaf. Tak, tak furuna. Bima kuntum takfurun. Tak, tak furuna. Bima kuntum takfurun. Dan akhir sekali huruf Qaf. Bacaan qalqalah. Tak, tak har. Fala tak har. Tak, tak har. Fala taqhar. Dah faham ke? Dah boleh sebut? Okey, adik-adik boleh berlatih lagi di rumah. InsyaAllah. Semoga bermanfaat. Terima kasih. Jumpa lagi InsyaAllah.